رب اشرح لنا صدرنا ويسر لنا واحلل عقدة من لساني. قال الشيخ المسلم تعالى نفعنا في الدارين. Sekarang. Kau. Dan menyebut setengah ulama bahwasanya Ismullahil Azam apabila didoakan dengan dia nescaya diperkenankan, dan apabila dipintakan dengan dia nescaya dikurniakan, itu yaitu la ilaha illallah. Dan menyebut setengah ulama bahwasanya Ismullahil Azam, nama Allah yang azam, yang maha besar, itu nama satu nama, satu panggilan. Apabila didoakan dengan dia. Jadi didoakan dengan dia maknanya kita baca dia, habis itu kita berdoa. Apabila didoakan dengan dia, nescaya diperkenankan, diistijabkan, diperkenankan doa. Dan apabila dipintakan dengan dia dengan Ismillahil Azam, nescaya dikurniakan. Itu. Ismullahil Azam itu iaitu ini maksud dengan kata Ismullahil Azam, iaitu Ismullahil Azam la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antallahu al-ahad. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannanul mannan badi'us samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Ini mengikut setengah ulama ialah dimaksudkan dengan kata Ismul Azam. Tetapi masalah Ismul Azam tu dia khilaf banyak kaul mana diakah yang dimaksud dengan kata Ismul Azam. Tapi mengikut di sini maksud dengan kata doa apa dia Ismul Azam ialah bacaan la ilaha illa anta hingga akhir. Jadi maknanya apabila kita nak berdoa dengan mana-mana doa sekalipun, belum pada nak berdoa tu kita baca akan Ismillahil Azam lebih dulu. Untuk selepas tu kita sambungkan dengan doa yang kita hendak berdoa, supaya doa yang kita baca, yang kita minta itu diperkenankan, ditunaikan. Jadi Ismullahil Azam tu kena kepada bacaan ini la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antallahul ahad. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal hannanul mannan badi'us samawati wal ard
ya dzal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Dan tersebut di dalam hayatul hayawan. Tersebut di dalam hayatul hayawan nama bagi sebuah kitab. Nama bagi sebuah kitab. Dia hayatul hayawan ada kitab pada sebutkan nama-nama binatang asalnya. Asal kitab ini disebutkan binatang-binatang untuk nak mengenalkan binatang. Jadi kebanyakan dekat-dekat dengan keseluruhan tapi tidak kesemualah. Kebanyakan binatang tu ada disebut di dalam kitab ini. Dia sebutkan binatang ini nama apa perangai dia, apa cerita dia yang bersangkutan dengan binatang ini. Apa hukum halal ke tidak. Lepas tu banyaklah hikmat-hikmat yang bersangkutan dengan binatang dia sebut dalam kitab ni. Dia ada dua, satunya karangan bagi Imam Suyuti dan satu laginya karangan bagi Syekh Ad-Damiri. Maka ada sebut ceritanya di dalam kitab yang nama Hayatul Hayawan, adalah seorang daripada salihin, adalah seorang pada zaman dulu daripada orang-orang yang soleh lah. Bersahabat ia akan Ibrahim bin Adham. Bersahabat ia, berkawan ia akan Ibrahim bin Adham. Setengah daripada waliullah Ibrahim bin Adham masyhur radhiyallahu anhu. Maka berkata ia seorang daripada salihin, tak kala dia bersahabat dengan Ibrahim bin Adham, berkata ia seorang daripada salihin bagi Ibrahim bin Adham. Ajar oleh Tuan hamba akan Ismal A'zam. Jadi dia minta Ibrahim bin Adham ajar dia akan Ismul A'zam. Nak tahu mana dia Ismul A'zam. Maka kata Ibrahim, kata olehmu akan segala kalimah ini, lagi akan datang. Pada pagi-pagi dan petang-petang. Pagi baca, petang baca. Maka bahwasanya tiada doa dengan dia, dengan kalimah ini oleh orang yang takut, orang yang duduk di dalam ketakutan, melainkan sejahtera ia, selamat daripada ketakutan. Dan tiada orang daripada orang yang meminta, melainkan dikurniakan dia oleh Allah. Dan tiada orang meminta hajatlah, minta hajat daripada Allah, melainkan dikurniakan dia oleh Allah Ta'ala akan permintaannya. Dan iaitu ini kalimah yang diajar oleh Ibrahim bin Adham kepada seorang saleh untuk berdoanya, iaitu ini kalimah tadi, ya man lahu wajhun la yubla wasmul la yunsa wa babul la yughlaqu wa mulkul la yafna as'aluka wa atawassalu ilaika bijahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an taqdiyani hajati wa tu'tiyani mas'alati. Habis itu kita bacalah, doa lah. Kita apa-apa doa yang kita nak berdoa,
bahasa Melayu, bahasa Arab pun apa tu perkataan doa tu kita susun sendiri ke ataunya ambil daripada doa maksur ke, nah boleh saja. Apa saja boleh. Nah. Jadi selepas pada kita baca yang ni, kita sambung dengan doa yang kita nak berdoa. Dan ini doa katanya ya mallahu wajhul la yubla wasmul la yunsa hingga akhir ni. Doa ini yang di dalamnya Ismullahil Azam. Dia katanya ada di dalam doa ini Ismullahil Azam, yang berdoa dengan ini doa oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doa ini Siti Aisyah ada berdoa di depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berdoa di depan Nabi, Nabi ada dengarlah bacaan doa yang didoakan oleh Aisyah. Nah, maka sabda Rasulullah, dan demi Tuhan yang diriku pada tangan kudratnya, kudrat Allah, mana diri aku, diri Nabi di dalam kekuasaan Allah, di dalam rentahan Allah, telah mengenai engkau akan dia. Telah mengenai salah tadi. Lain. Sekali lagi saya ulang, saat ini salah huraian. Dan ini doa yang di dalamnya, dan ini doa yang lagi akan datang. Allahumma inni as'aluka bi jami'i asma'ikal husna. Dan ini doa yang di dalamnya Ismullah. Ada terkandung di dalam doa ini Ismullahil Azam, nama Allah yang amat besar. Yang berdoa dengan dia Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anhu berdoa di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila Nabi dengarkan doa yang dibaca oleh Aisyah, Nabi katanya, demi Tuhan yang diriku pada tangan kudratnya telah mengenai engkau akan dia. Berdoa begitu kena betul. Eloklah doa begitunya. Kena dengan cara iaitu ini doa. Allahumma inni as'aluka. Tu banyak doa-doa dia di mananya susunan ayat tu berlainan, tetapi ada di dalam doa tu Ismullahil Azam, iaitu Allahumma inni as'aluka bi jami'i asma'ikal husna kulliha ma 'alimtu minha wa ma lam a'lam wa as'aluka bismika wa as'aluka bismikal azimil a'zamil kabiril akbari alladhi man da'aka bihi ajabtahu wa man salaka bihi a'taitahu. Ini setengah daripada susunan Ismul Azam juga. Nabi katanya Aisyah berdoa dengan doa ini kena cara sangat. Dan menakal oleh Syekh Ahmad Al-Yuni rahimahullah di dalam kitabnya, kitab Syekh Ahmad, namanya Sirrul Asrar. Nama kitab dia Sirrul Asrar. Dinakal daripada Sayyidina Abdullah ibni Umar radhiyallahu anhuma bahwasanya berkata ia Abdullah, barang siapa ada baginya, bagi barang siapa hajat, maka hendaklah puasa ia hari Arbi'a. Siapa-siapa dia ada hajat, nak minta hajat kepada Allah, maka hendaklah dia tu puasa pada hari Arbi'a, yakni hari Rabu. Hari Arbi'a yakni hari Rabu. Hari Rabu dia puasa, dan Khamis dan Jumaat. Ini fatwa Sayyidina itu Abdullah bin Umar. Dia katanya siapa dia ada hajat nak minta kepada Allah, maka eloknya dia
dia katanya puasa pada hari Rabu dan hari Khamis dan Jumaat. Rabu, Khamis, Jumaat. Tiga hari itu dia puasa. Dan apabila adalah hari Jumaat, yakni hari yang dia puasa hari yang ketiga, bersuci ia dan pergi ia kepada Jumaat. Apabila hari Jumaat tu dia bersuci, dia mandi, dia ambil wuduk dan pergi ia kepada Jumaat. Pergi untuk nak solat Jumaat. Dan membaca ia membaca dia Allahumma inni as'aluka bismika bismillahil a'zamil ladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Bismillahilladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Baris dia salah. Illa huwar rahmanur rahim. Alimul ghaibi wasyahadah. Huwar rahmanur rahim. Wa as'aluka bismika. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Alladhi mala'at sinatun wa la naumun. Baris je. Wa la naumun tanwin. Mim tu dhammah tanwin. Wa la naumun. Bukan wa la naumu. Bukan wala naumu, tapi kita wakaf wala naum gitu, tetapi barisnya wala naumun. Nak baris dua kan naumun. Allazi mala'at azamatuhus samawati wal ardah. Wa as'aluka bismika bismillahirrahmanirrahim. Alladzi la ilaha illa huwa anat lahul wujuhu wa khasha'at lahul absaru wa wajilat lahul qulubu min khashyatih an tusalliya ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa an tu'tiyani mas'alati wa taqdiya hajati. Lepas pada baca yang ni, jadi maknanya apabila dia pergi kepada tempat sembahyang Jumaat tu, kalau orang perempuan tu nak solat zuhur, lepas habis pada solat zuhur tu ganti tempat Jumaat, bacalah yang ni. Selepas pada baca yang doa yang ni, dia katanya maka menyebut ia akan hajatnya. Lepas pada kata wa taqdi hajati, apa tu sebutlah doa apa yang hajat dia, apa yang dia hendak. Kemudian lepas pada dia sebut hajat dia, sebutlah bahasa Melayu bahasa mana pun, lepas pada kata sampai baca-baca sampai wa taqdi hajati, sebut hajat dia. Berapa banyak hajat sebutlah. Habis sebut hajat, kemudian lepas pada habiskan sebutkan hajat, habis sebutkan hajat, kemudian berkata ia. Kemudian habis tu dia baca yang ni pula. Birahmatika ya arhamar rahimin. Habiskan tu. Dan Rusia yang sudah mujarab. Dan Rusia yang sudah mujarab. Maknanya mujarab ni maknanya sudah diuji. Sudah diuji oleh orang-orang dulu dan berjaya. Maknanya jadilah. Dan menakal Syekh Abdul Aziz Ad-Dairi
Ad-Dairini daripada Sayyidina Al-Khidri, Nabi Khidir alaihi salam, bahawa orang yang sakit apabila tiada hadir ajalnya. Kalau orang sakit tapi tak sampai ajal, mana tak sampai ajal maknanya tak mati lagi lah dengan sakit dia tu. Apabila tiada hadir ajalnya, maknanya tak sampai ajal dia lagi, mana tak mati dengan sebab sakit itu lagi. Dan berdoa ia orang yang sakit dengan ini doa, dengan ini doa yang tersebut tadi, mulai daripada Allahumma inni as'aluka bismika hingga sampai ke wa taqdi hajati. Lepas tu hajati tu hajat dia, minta nak sembuhkan sakit dia. Lepas tu bersambung bi rahmatika ya arhamar rahim. Bukan. Salah. Ini lain pula. Sekali lagi, salah. Dan Rusia yang sudah mujarab. Dan menakal Syekh Abdul Aziz Ad-Dairini daripada Sayyidina Al-Khidri alaihi salam, ambil daripada Nabi Khidir, bahawa seorang sakit orang yang sakit apabila tiada hadir ajalnya dan berdoa ia dengan ini doa, dikandaki dengan ini doa ni yang depan, Allahumma la tushmit a'dain. Dan berdoa ia dengan ini doa pada pagi-pagi 7 kali dan pada petang-petang 7 kali. Nescaya disembuhkan dia oleh Allah Ta'ala. Sekiranya kalau dia tu tak sampai ajal lagi. Iaitu ini doa yang katanya untuk orang sakit sini. Allahumma la tushmit a'da'i bida'i waj'alil Qur'anal 'azimah waj'alil Qur'anal 'azimah shifai wa dawai fa anal 'alilu wa antal mudawi. Maknanya Allahumma ya Allah la tushmit a'da'i, jangan bagi memaki akan daku, jangan bagi memaki oleh seteru aku bidai dengan sakit aku. Maknanya dia jatuh dalam sakit, minta Allah Ta'ala jangan jadikan sakit dia kali ini sebab bagi seterunya memaki kepada dia. Waj'alil Qur'anal 'azima shifai, dan jadikan Qur'anal 'azim shifai, penawar bagi aku. Wadai, dan ubat bagi aku. Fa'anal 'alilu, maka aku ini orang yang sakit. Wa antal mudawi, dan engkaulah yang mengubat. Dan ini doa lain pula yang depan. Dan ini doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan Sayyidina Jabir radhiyallahu anhuma, dan bersabda ia Nabi bahwasanya mengajar akan daku akan ini doa oleh Jibril. Jadi Nabi ajar kepada Jabir dan Nabi katanya doa ini Jibril ajar. Jibril mengajarkan kepada Nabi akan doa ini. Dan bahwasanya ia doa yang menghimpunkan segala kebajikan, dan bahwasanya ia ini doa yang menghimpunkan segala kebajikan dunia dan akhirat. Di dalam doa ini melengkapi menghimpuni segala kebajikan dunia dan segala kebajikan dunia dan akhirat dah terhimpun di dalam doa ini. Mana dia doa ini dan bersabda ia Nabi sallallahu alaihi wasallam, ajar olehmu, ni tuju kepada Jabir. Jabir, kau ajarlahkan doa ini
akan zuriatmu, anak cucumu, akan zuriatmu, yakni anak cucumu. Nabi suruh itu Jabir ajarkan kepada anak cucu dia. Kemudian daripadamu, anak cucu kamu yang selepas pada kamu. Mana dia doa yang kata tadi tu? Yaitu Allahumma innaka khallaqun alaihim, Allahumma innaka ghafurun halim, Allahumma innaka tawwabur rahim, Allahumma innaka rabbul arshil azim, Allahumma innakal barrul jawadu al-jawadul karimu, ighfir li warhamni wajburni wawaffiqni warzuqni wahdini wanajjini wa'afini wasturni wala tudall apa ni? Wala tudillani, wala tudillani atau wala tudillini. Boleh baca dua. Wala tudillani wala tudillini. Wa adkhilnil jannata birahmatika ya arhamar rahimin. Faedah. Ini suatu faedah pula. Setengah daripada mereka yang dimustajabkan doa. Ini satu faedah nak cerita orang yang mustajab doa. Kalau orang ni berdoa, Allah Ta'ala akan terima doanya. Dimustajabkan doa mereka itu. Dengan jazam. Itu. Dimustajabkan doa itu dengan jazam, dengan putus. Memang Allah Ta'ala terimakan doa. Tidak syak sama sekali katanya Allah Ta'ala istijab. Salah kata macam mana pun Allah Ta'ala terima doa dia. Orang yang tersebut. Iaitu mereka yang dimustajabkan doa, mereka itu orang muttar. Orang yang muttar, orang yang duduk di dalam keadaan sangat hajat. Orang muttar, orang yang duduk di dalam, orang yang berada di dalam keadaan sangat berhajat, sangat tan hajat, sangat berperlu kepada makanan, berperlu kepada pakaian, berperlu kepada minuman. Jadi maknanya kalau kita kata muttar, kalau tidak ada makanan, kalau dia tak dapat makan, boleh jadinya sejam dua lagi mati dia. Dia sangat dahaga. Kalau tak boleh minum air dalam masa sejam, dalam masa dekat-dekat, boleh jadi mati dengan sebab dahaga. Begitu. Dan satu orang muttar, keluputan, kehilangan, ketiadaan makanan, ketiadaan minuman, sangat lapar, sangat dahaga, artinya sangat hajat kepada pakaian sebab dalam keadaan telanjang sekarang. Dan yang duanya, dan yang dizalimkan dia, orang yang kena zalim. Mazlum, bahasa Arab katanya mazlum. Dan jika ia kafir sekalipun. Ni jaga. Sebab tu tak boleh. Kalau yang kena zalim tu orang kafir sekalipun. Yang kena zalim tu orang kafir sekalipun, diistijabkan doa dia. Tapi doa sama kafir dia lah, bukan doa kepada orang mukmin. Dan jikalau kafir yang dizalimkan dia tu kafir sekalipun. Jangan tu orang kena zalim tu tengok sehingga orang kafir pun Tuhan terima doa dia. Dan dua ibu bapa mendoa atas anaknya.
Mendoa atas, ini kalau sebut doa atas, mana doa dengan perkara yang tak baik. Kalau doa bagi itu doa dengan kebaikan. Kalau doa atas tu mana doa dengan kemudaratan dan kejahatan. Kalau sebab tu jangan sebut, jangan doa yang tak baik tu jangan keluar daripada mulut. Contohnya ada seorang tu dia anak dia orang kaya. Ibu bapa orang susah. Bapa dia minta nak berhutang duit anak. Nak berhutang duit daripada anak sebab bapa dia tu orang susah, tak ada nak makan. Anak dia orang kaya, anak tak bagi nafkah kepada bapa. Maka anak tak bagi berhutang. Bukan minta saja-saja, minta nak berhutang pun anak tak bagi juga. Ayah dia berdoa katanya, ya Allah jadikan anak dia yang seorang ni tu jadi orang miskin. Maka itu diterimakan doa. Tak berapa lama akan jadi miskin. Dan raja yang adil, orang jadi pemerintah, raja pemerintah, tak mesti raja lah, tak mesti sultan lah, Perdana Menteri keemasanan pemerintah. Dia kena kira raja, yakni pemerintah yang adil. Itu pun orang ni istijab doa juga. Dan orang yang soleh, dan anak yang berbuat kebajikan bagi dua ibu bapanya. Anak yang berbuat kebajikan bagi dua ibu bapanya, maka doa anak tu diistijabkan juga. Sebab tu kita jangan lupa berdoa kepada ibu bapa kita dengan ampun dengan mana-mana saja. Sebab apabila anak tu dia berdoa kepada ibu bapa, diterimakan doa. Anak apabila diterimakan untuk bapa, diterimakan doa ibu bapa lah. Dan yang musafir, orang yang duduk di dalam perjalanan hingga kembali ia. Dan orang yang puasa, orang yang duduk dalam orang yang puasa hingga berbuka. Dan orang yang muslim mendoa bagi muslim. Orang Islam berdoa bagi, ini doa bagi, doa baik. Doa bagi Muslim selama tiada mendoa dengan zalim. Selama mana kalau doa dengan kejahatan tak diterima. Tetapi kalau orang Islam berdoa untuk orang Islam dengan kebajikan, maka diterimakan oleh Allah. Sebab tu kita tolong berdoa kepada kawan sahabat kita. Atau memutus rahim. Jangan berdoa membawa kepada jadi putus rahim, tu tak diterima. Begitulah. Dan berkata ia, mendoa aku maka tiada diperkenankan daku. Maknanya orang yang berdoa dengan zalim dan orang yang berdoa dengan memutuskan rahim, maka dan berkata ia telah mendoaku maka tiada diperkenankan aku. Memanglah kalau dia tu berdoa dengan kejahatan untuk orang atau berdoa dengan membawa kepada jadi putus rahim tu, maka Allah Ta'ala tak diterima lah. Begitu. Habis masalah doa, maka sekarang masuk pula pada kelebihan zikrillah dan kelebihan la ilaha illallah pula. Sebeda ia ya Nabi SAW bermula zikrillah itu panji-panji iman, bendera. Panji bendera iman dan kelepasan daripada nifak dan perteguhan daripada syaitan dan peleraan daripada segala api neraka. Ini nak cerita kelebihan zikrillah. Zikir akan Allah Ta'ala itu mempunyai kelebihan yang amat banyak. Setengah daripadanya
Apa dia zikrillah itu tandaan bagi iman. Bendera panji, bendera bagi iman. Maksudnya orang yang berzikir kepada Allah itu menunjuk kata ada iman di dalam hatinya. Dengan sebab kalau orang yang tidak ada iman yang sempurna di dalam hatinya, maka dia tak akan berzikir kepada Allah. Apabila kita tengok seorang itu dia berzikir kepada Allah, menyebutkan Allah, menzikirkan kepada Allah, mengingatkan Allah, menunjuk katanya ada iman yang sempurna di dalam dadanya. Satu. Yang keduanya, kelepasan daripada nifak. Orang yang banyak berzikir kepada Allah itu, orang tu dapat kelepasan daripada nifak. Nifak ni sifat bagi orang munafik. Orang yang bersifat dengan nifak dipanggil kata orang munafik. Dan perteguhan daripada syaitan. Maknanya perteguhan, kita nak cakap apa dia? Kotor yang menghalangkan, yang menegahkan antara dia dan syaitan. Jadi zikrillah ni seolah katanya kotor pagar, kotor pagar yang menegahkan, yang menahankan di antara dia dengan syaitan. Jadi seolah katanya pada makna syaitan nak masuk dekat dengan dia tak boleh. Sebab zikrillah tu jadi sebagai pagar, sebagai dinding, sebagai kotor yang menghalangkan. Dan peliharaan daripada api neraka. Sebab bagi seorang tu lepas daripada masuk ke dalam neraka. Peliharaan jadi penjagaan. Penjagaan daripada api neraka. Penjagaan daripada api neraka maknanya lepas daripada masuk neraka. Itulah. Itu makna zikrullah. Tapi belum pada kita nak panjangkan apa maksud dengan kata zikrillah. Apa maksud dengan kata zikrillah? Maka tentang maksud dengan kata zikrillah ni banyaklah huraian-huraian ulama tentang zikrillah. Maka mengikut yang disebut di dalam kitab Dalilul Falihin, Syarah Riyadhus Salihin bagi Imam Nawawinya, dia katanya dikehendaki dengan zikrillah itu ialah mendatangkan dengan lafaz-lafaz, dengan perkataan-perkataan yang mendatang menyebut. Zikrillah ni mana kita menyebutkan dengan perkataan-perkataan yang datang oleh syarak, yang diketahui daripada syarak bahwasanya yang digemarkan pada syarak untuk kita menyebutkan. Dengan mana zikrillah tu maknanya kita sebutkan, kita baca, kita kata akan perkataan yang digemarkan oleh syarak untuk kita sebutnya. Seperti kataan la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, selawat, baca Quran, apa dia doa, itu masuk dalam zikrillah semua. Sebab zikrillah di sini, zikrillah tu maknanya kita kata, kita baca, kita sebut di mulut kita akan perkataan-perkataan yang digemar oleh syarak, digalaki oleh syarak untuk kita kata, untuk kita sebut. Dan perkataan itu perkataan yang digalakkan oleh syarak untuk kita membanyakkan. Itu bagi katanya dinamakan kata zikrillah. Tak mesti la ilaha illallah lah. Setengah kata sembahyang pun zikrullah juga. Masuk di dalam zikrullah juga, sebab di dalam sembahyang tu ada baca Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Doa iftitah dan ada sebut a'udzubillah, itu pun zikrillah juga.
bacaan a'udzubillah tu pun masuk dalam zikrillah juga, sebab masuk dalam perkataan yang kita kata, mana kita kata dengan perkataan-perkataan dengan lafaz-lafaz yang digemarkan oleh syarak untuk kita kata, untuk kita baca. Maka a'udzubillah pun zikrillah juga. Bismillahirrahmanirrahim pun zikrillah. Lepas tu kita lepas pada bismillah kita baca alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim hingga sampai amin. Itu pun zikrillah juga, sebab kita kata mana perkataan yang kita kata yang digemar oleh syarak untuk kita kata. Itu zikrillah. Tetapi kalau zikrillah dengan lidah, maknanya begitulah. Itu mengikut setengah ulama dia kata begitu. Tafsir mana zikrillah tu ialah mendatangkan, menyebutkan, mendatangkan dengan lafaz-lafaz, dengan perkataan-perkataan yang digemar oleh syarak pada kita, digemar oleh syarak, digemarkan oleh syarak pada menyebutkan, pada kata, pada menyebutkan kataan itu. Itu panggil zikrillah. Dan bacaan itu ditutukkan kita membanyakkan. Syarak, diisi syarak gemar sangat, menggemarkan kita untuk menyebut dan untuk kita membanyakkan. Sebut digemarkan oleh syarak, membanyakkan sebut itu digemarkan oleh syarak. Maka perkataan itulah, kita baca perkataan itulah dikatakan zikrillah. Maka kalau kita katanya kita berdoa, walaupun dengan bahasa Melayu sekalipun, adakah masuk dalam makna zikrillah? Adakah perkataan doa kita yang kita cakap di mulut kita, ya Allah bagi tolong gitu, tolong gini pada kita, ya Allah tunaikan hajat tu hajat ni kepada kita, maka itu setengah daripada perkataan yang digemarkan oleh syarak untuk kita kata dengan dia. Doa dan disunatkan juga, digemarkan pada syarak kita membanyakkan. Doa pun disuruh kita membanyakkan. Quran pun digemarkan kita kata, kita baca, dan digemarkan untuk kita membanyakkan. Selawat pada Nabi pun ialah. Maka tilik kepada huraian yang tadi, murad dengan zikrillah tu ialah mendatangkan, menyebutkan dengan lafaz-lafaz, dengan perkataan-perkataan yang digemarkan oleh syarak pada kita menyebut, dan ditutup oleh syarak, digemar oleh syarak untuk membanyakkan, pada membanyakkan akan perkataan itu. Itu kalau zikrillah dengan lidah. Tapi kalau ada juga setengah katanya murad dengan zikrillah itu, zikrillah tu ialah zikrillah dengan lidah ialah kataan tasbih, kataan tahmid, kataan tamjid. Dia kata Fakhruddin Ar-Razi, dia kata zikir ni, zikrillah ni ada dua. Zikir dengan lidah, zikir dengan lidah tadilah masuk doa, masuk tasbih, masuk tahmid, alhamdulillah, masuk takbir, selawat dan sebagainya. Dan zikir satu lagi, zikrilahnya zikrillah dengan hati. Zikrillah dengan hati ialah mengingatkan kepada Allah, mengingatkan, ingat oleh hati kita akan Allah, dan berfikir kita dengan kejadian Allah, itu panggil zikir di dalam hati. Lepas tu banyak lagi lah tafsir-tafsir yang ditafsirkan oleh ulama tentang kataan zikrillah, apa yang dikehendaki dengan kata zikrillah. Tapi yang masyhurnya tadilah ialah mendatangkan, menyebutkan akan perkataan, akan lafaz-lafaz yang digemar oleh syarak pada kita sebut, dan ditutup oleh syarak pada membanyakkan dia. Itu dimaksud dengan kata zikrillah yang masyhur. Habis. Kemudian untuk hari ini kita sekadar itulah dulu. Kemudian katanya sabda Nabi dan bersabda ia, ya Nabi SAW bermula afdal segala hamba itu pada pihak darajat. Wallahu a'lam. Alhamdulillah rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا فتوح العارفين